Walaupun 12 Rabiul Awal sudah berlalu, namun majlis-majlis ceramah sempena sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih lagi diadakan di negara kita, Brunei Darussalam. Di mana 12 Rabiul Awal merupakan kelahiran junjungan besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ianya merupakan cahaya yang menerangi setiap insan yang berpegang teguh terhadap ajaran agama Islam. Dengan kelahiran baginda juga, agama Islam telah menyatukan kaum muslimin di mana juga mereka berada di bumi Allah. Sehubungan dengan itu, baru-baru ini bahagian Ahliwal Muslimah Jabatan Ahliwal Masjid dengan kerjasama pejabat Ahliwal Masjid daerah Tutong dan dikendalikan oleh Ahli Jawatankuasa Muslimah Masjid Kampung Kriam daerah Tutong telah mengadakan majlis Ia Maulidur Rasul bagi Muslimah-Muslimah Masjid daerah Tutong bagi tahun 1436 Hijrah bersamaan dengan tahun 2015 Masihi. Majlis diadakan di Masjid Kampung Kriam. Lebih 200 orang muslimah menghadiri majlis Ia Maulidur Rasul yang terdiri daripada muslimah-muslimah masjid di daerah Tutong. Hadir selaku tetamu kehormat di majlis ini ialah Yang Mulia Datin Hajah Nurliana binti Haji Arif Lim, iaitu isteri setiausaha tetap Kementerian Ahliwal Ugama Negara Brunei Darussalam. Atur cara majlis bermula dengan ucapan aluluan oleh pengurusi majlis Yang Mulia Ustazah Pengiran Halizah binti Pengiran Haji Muhammad Tahir, iaitu Ketua Bahagian Ahliwal Muslimah Jabatan Ahliwal Masjid Kementerian Ahliwal Ugama. Acara majlis diteruskan lagi dengan forum khas yang bertajuk Mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah disampaikan oleh dua orang penceramah undangan, iaitu Yang Mulia Ustaz Awang Haji Anwari bin Haji Rawi, iaitu penceramah dari Pusat Dakwah Islamiah, dan Yang Mulia Ustaz Awang Haji Suhaimi bin Haji Muhammad Nur, iaitu Ketua Unit Bimbingan dan Latihan Jabatan Ahliwal Masjid dan dipengerusikan oleh Yang Mulia Awang Haji Masri bin Haji Muhammad, Pegawai Ahliwal Masjid Daerah Tutong. Allah Subhanahu Wa Ta'ala mencintai Rasulullah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah dan para malaikatnya berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berselawat. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Allah Ta'ala tidak mengatakan ya ayyuhannas, wahai manusia. Ya ayyuhal arab, wahai orang-orang Arab. Ya ayuhal Melayu, wahai orang-orang Melayu. Tetapi Allah mengatakan, ya ayuhal lazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi wasallimu taslima. Berselawatlah dan bersalamlah kamu kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu cantik. Allah dan malaikatnya memberi selawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Betapa sayangnya baginda. Besapa sayangnya Allah kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga kul in kuntum tuhibbunallaha, katakanlah jika kamu benar-benar mencintai Allah, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni, kata Rasulullah, ikutlah aku, yuhibbukumullah, kamu akan dicintai oleh Allah. Dalam kita ni menyambut ihya Maulidir Rasulullah ni, sambutan kita ni menyambut Maulidir Rasulullah ni untuk mengenang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan untuk kita ni sama-sama menzahirkan rasa kecintaan kita ni kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pertanyaan ataupun persoalan ini, bagaimana kita ni semestinya ataupun cara yang sepatutnya untuk kita ini mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya Bilal bin Rabah. Bilal, tukang azan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berasal daripada hamba abdi, dia dibali oleh Rasulullah.
Bilalah ni apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sudah wafat Rasulullah sallam, Bilal berpindah ke Syria, jauh tempatnya. Lama kelamaan pada suatu ketika, ketika di Madinah ni kan melengungkan azan, macam rindu-rindu rasanya. Apa usulnya atau apa, macam mana rasanya kalau Bilal lagi azan lah. Masa Bilal tu lama sudah berhijrah ke Syria. Lalu Sayyidina Umar pun memanggil. Dipanggillah Bilal ni datang ke Madinah. Bila Bilal datang, Sayyidina Umar mengajak ataupun meminta Bilal untuk melaungkan. Kebetulan Bilal itu datang waktu zuhur. Majlis diserikan lagi dengan persembahan dikir marhaban oleh gabungan guru-guru muslimah dan kumpulan muslimah masjid-masjid daerah Tutong. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang pemimpin yang sangat bertanggungjawab dalam melaksanakan tugas baginda sama ada sebagai utusan Allah, pemimpin masyarakat, ketua keluarga dan sahabat kepada kenalannya. Setiap tindakan yang diambil adalah berdasarkan wahyu atau perintah Allah, di mana baginda tidak mengikut gerak hati dalam membuat keputusan untuk satu-satu perkara. Oleh yang demikian, kepribadian dan kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan contoh dan model unggul umat Islam. Mudah-mudahan kita semua akan menjadi umatnya yang ingin mengambil iktibar dan contoh dari kehidupan baginda. Marilah kita menyemarakkan hari keputeraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyakkan selawat agar rasa kasih dan cinta kita kepada baginda sentiasa mekar.